لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma yasir wa la tu'sir rabbi tamim bil khair la haula wa la quwwata illa billahil alil azim minggu ketiga labaikallah 2025 menyahut panggilanmu bersama dengan saya lagi pada minggu ini hari isnin dan sehingga ke hari kamis kita bersiaran jam 9 malam labaikallah dan uh, mungkin ada di antara anda telah pun mendapat berita tentang perginya seorang Haman yang telah pun pergi menyahut panggilan Allah Subhanahu hmm. taala iaitu almarhumah uh, Norizah Tambunan binti Nurdin dipilih oleh Allah untuk kembali bertemu dengannya ketika berihram Tuan-tuan dan puan-puan. Masya-Allah tabarakallah. Semoga Allah mencucuri rahmat dan menempatkan Allah yang ramah di dalam syurga bersama orang-orang yang soleh. Amin. Ya Rabbal Alamin. Baik, untuk minggu yang ketiga. Hari yang pertama minggu ini, kita bersiaran secara langsung lagi. Kita akan membicarakan topiknya ialah haji dan kesyukuran. Kita sebut syukur, memang senang. Allah SWT berfirman, Wa izzana rabbukum la in syakratum la azidanakum wa la in kafartum inna azabila syadid. Sadaqallahul azim. Jika kamu bersyukur akan nikmatku kata Allah aku akan tambah lagi tapi ingatlah kalau kamu kufur azabku amat pedih. Sebut tentang syukur tuan-tuan dan puan-puan memang senang disebut tapi bagaimana kita nak merealisasikan kesyukuran itu. Jadi pada malam ini kita bersama dengan ahli panel jemputan kita seorang petugas pengkhusus uh, Haji di tanah air. Uh, Al-Fadil Ustaz Ahmad Salahuddin Harun. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Allah. Allah. Bila pergi? Bila pangkat? Ustaz? Hari Kamis ni insyaAllah. Hari Kamis. Hari ni hari Senin. Selasa Rabu Kamis. Lagi tiga hari sekarang ni. Tiga hari. MasyaAllah Allah. Baik. Bani, kita tentang syukur kan ada orang sebut syukur senang tapi syukur tu sebenarnya kita dengan pergerakan perbuatan kita dan dengan hati kita jadi dalam kita maksud dalam kita melaksanakan ibadah haji ini apakah maksud syukur yang sebenarnya Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Jadi ketika mana kita berbicara tentang ibadat haji mm -mm. ada dua sifat yang tak boleh lari kepada orang yang menunaikan haji. Yang pertama akan dipesankan pada jemaah-jemaah adalah sabar. Mm -mm. Dan yang kedua adalah syukur. Maka dua sifat ini tidak boleh tidak mesti ada bagi orang yang ingin menunaikan haji. Kalau dia ingin mendapatkan apa yang telah disebut oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai haji yang mabrur mm -mm. cuma bila kita cakap tentang syukur mm -mm. perkara mula-mula yang perlu kita tahu adalah untuk mendefinisikan mm -mm. apa yang disebutkan dengan syukur mm -mm. maka para ulama bagi pelbagai definisi mm -mm. Nah, namun dalam uh, tempoh yang singkat ni kita boleh sebutkan apa yang dimaknakan dengan syukur adalah apabila seseorang diberi nikmat pada dia mm -mm dia gunakan nikmat itu untuk tujuan yang sepatutnya. Hmm. Sebagai contoh kita ada lisan, kita gunakan lisan itu untuk perkara yang Allah rida. Hmm. Hmm. Kita gunakan anggota badan kita untuk taat pada Allah dan sebagainya. Jadi bila kita cerita tentang syukur ketika mana seseorang itu menjadi tetamu Allah. Sebenarnya apa yang paling perlu disyukuri mm -mm. Ha, Kan kita bincang syukur tentang makan lah yeah. Makan sikit, mm -mm. okey syukur yeah. ha, Susah, panas, kena syukur mm -mm. Sebenarnya, bila kita dapat pergi haji mm -mm. Soalan jemaah tu, dapat suat tawaran Macam-macam yeah. lah yeah. ha, Rasa hati tu berbunga-bunga mm -mm. Terharu, tak tahu nak kata apa mm -mm. Perkara yang paling besar perlu disyukuri Bagi orang yang dapat menunaikan haji adalah nikmat menjadi duyu furahmat. Masya-Allah. Ini satu nikmat yang tidak boleh dibeli, mm -mm. tak boleh didapatkan mm -mm. dengan usaha sendiri. Yeah. Tetapi ia memang jelas adalah nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu bila kita bincang tentang ibadat haji, perkara yang disebut sebagai syukur satu perkara yang penting. Mm -mm. Saya suka untuk Menceritakan sedikit baik. tentang satu kisah uh -uh. Yang mana disebutkan di dalam satu buku travelogue uh -huh. Yang sangat baik untuk dibaca oleh jemaah haji Namanya hajinya yang terakhir uh -huh. Kisah haji seorang tuan guru namanya Syekh Ahmad Fahmi Zamzam uh -huh. Maka penulis menunaikan haji bersama dengan Tuan guru Syekh Ahmad Fahmi Zamzam Rahimahullah Pada tahun 2019 uh -huh. Maka dia cerita apa? ...dia cerita kesusahan kesusah, demi kesusahan yang dihadapi... Mm -hmm. ...ketika mana belum sampai ke Mekah pun lagi. Tak sampai Mekah, Aa, tak Mekah sampai lagi dah macam-macam macam kesusahan. Sampai di airport masalah, bas masalah, maktab masalah... Mm -hmm. ...dan perasaan dia membuat-buat nak marah. Mm -hmm. Kemudian akhirnya Syekh sebut pada beliau pada dia... Mm -hmm. Berapa lama kita susah nak dapat visa? 6 bulan. Berapa hmm. banyak syarikat kita dah pergi? Hmm. 6 syarikat. Hmm. Semuanya disebutkan kesusahan demi kesusahan. Hmm. Maka kata Syekh, setelah susah-susah yang kita hadapi, hmm. sampai akhirnya kita menjadi tetamu Allah. Yeah. Maka apa yang perlu kita lakukan kata Syekh? Bersyukurlah. Masya-Allah. Satu perkataan yang sangat ringkas mm -hmm. tetapi memberi kesan pada orang yang benar-benar datang kerana Allah. Masya-Allah tabarakallah tuan-tuan dan puan-puan. Memang lisan menyebut syukur tu senang tapi perbuatan kita, hati kita tetap ada gurisan-gurisan hati, tak puas hati tu. Baik kita nak sambung nanti lagi. Mungkin ada orang dia boleh cakap syukur tapi di hati dia tak boleh. Jadi kita berehat seketika. Pastikan anda jangan ke mana-mana. Jumpa kami selepas ini dalam Labbaikallah 2025 menyahut panggilanmu. Alhamdulillah kita kembali selepas kita berehat seketika dan uh, lupa saya nak pesan kepada mereka yang menonton di ruangan media sosial TV Ahli Jerah di TikTok dan juga di FB. Jangan lupa share, jangan lupa like, jangan lupa tap-tap skrin supaya share anda Allah SWT akan kirakan salah satu daripada amal soleh kita. Baik, Alhamdulillah Ustaz, baru-baru uh, ini, hari, dua hari lepas kalau tak salah, seorang jemaah kita telah pun uh, meninggal dunia. Uh, dengan ceritanya dan masih dalam ihram selepas solat subuh dia dipilih oleh Allah SWT untuk berada di sana disemadikan jasadnya di kota suci Mekah. Baik ustaz, ni tadi kita cerita tentang syukur. Betul. Syukur macam mana? Dia nak apa beza dia syukur lisan dengan syukur perbuatan? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Mbak Syamsul ya. atas uh, soalan yang sangat baik. Terutama bila kita pergi haji, orang pesan syukur, syukur. Macam mana syukur sebenarnya? Mm -mm. Kan, itu soalan. Adakah sekadar menyebutkan Alhamdulillah. Mm -mm. Ha, tapi buatnya lain. Uh -uh. Ha, atau bagaimana. Yeah. Jadi, bila kita sebut tentang haji. Tadi kita dah sebut dan Abang Syamsul dah sebutkan tentang ayat Allah SWT. Mm -mm. Bila kita bersyukur, Allah akan tambah. Mm -mm. Nikmat Allah buat diri kita. Betul. Jadi, syukur ini tadi kita sebutkan dilakukan dengan semua yang Allah berikan pada kita. Maka ada namanya syukur dengan lisan. Syukur dengan lisan ni macam mana? Syukur dengan lisan ni adalah apabila seseorang ataupun orang itu bersyukur dengan lisannya. Yang pertama dengan memuji Allah. Dan yang kedua dengan menyebutkan nikmat yang Allah beri pada dia. Jadi kita bila kita makin banyak menyebut apa yang Allah bagi pada kita, ...itu akan menjadikan kita makin tingkat sabar. Hmm. Sebenarnya itu satu kaedah. Ya. Kita kalau banyak syukur, Alhamdulillah Allah bagi ini... ...Allah bagi kita sampai Mekah, Allah bagi kita terlihat Kaabah... Hmm. ...maka perjalanan yang kita rasa jauh, panas hmm. tak terasa. Hmm. Kerana nikmat nak sampai di tanah air bukan satu benda yang... Betul. ...bukan satu benda yang senang, hmm. bukan dekat. Hmm. Jadi. Semua itu akan jadi mudah bila kita bersyukur dengan lisan. Banyak sebut nikmat Allah dapat makan hari ini. Hmm. Hari ini sampai ke Mekah ataupun sampai dekat Masjid Haram. Tiba-tiba dahaga ada orang bagi air. Hmm. Contohnya. Hmm. Itu ni'mat. Itu syukur. Kita sebut. Bila sebut kita ingat. Yeah. Itu yang pertama. Hmm. Yang kedua ada namanya syukur dengan arkan. Arkan ni anggota. Hmm. Aa, anggota. Macam mana syukur dengan anggota? Adakah tulis? Yeah. Kan? Maksud syukur dengan anggota adalah bagaimana seseorang itu digunakan anggotanya melakukan perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan hmm. iaitu taat. Hmm. Contohnya apa? Dalam hadis baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika mana Sayyidatuna Aisyah sedang tidur, hmm. kemudian bila beliau terjaga, beliau lihat Nabi sedang ibadat hmm. di samping Sayyidatuna Aisyah. Hmm. Sampaikan apa? Sampaikan disebutkan bengkak kaki Nabi. Hmm. Ada yang sebutkan sampai pecah-pecah kaki Nabi. Hmm. Berdiri Sa lama. Ha, ha, berdiri lama, sujud lama. Hmm. Maka saya Saidatina Aisyah tanya, "Kenapa ya Rasulullah engkau buat macam ni? Sedangkan diri engkau, dirimu hmm. adalah orang yang dah diampunkan dosa. Dah confirm masuk syurga. Dah confirm masuk syurga, hmm. sifat baginda Nabi maksum. Hmm. Hmm. Boleh duduk saja istilah ya, hari, ya. tapi tak Nabi terus ibadah dan terus ibadah. Hmm. Satu perkataan Nabi yang cukup memberi kesan kepada kita tentang betapa perlunya kita syukur. Hmm. Apalagi kita dah jadi tetamu Allah satu gelaran yang sangat diimpikan oleh semua orang. Betul. Balik Sa je haji ha, lah. Balik je haji. Siapa hmm. yang ditanya nak pergi haji, tak ada orang tak angkat tangan. Betul. Walaupun dia dah pergi tiga kali, empat kali kalau ditanya nak hmm. pergi lagi, dia akan nak pergi. Hmm. Maka apa Nabi sebut? Hmm. Nabi kata Afala akunu abdan syakurun. Tidakkah Aku ini daripada hamba yang bersyukur. Hmm. Maka sebagai peringatan kepada kita, apa tanda kita syukur bila kita sudah menjadi tetamu Allah? Maka laksanakan ketaatan semaksimum yang mungkin hmm. supaya itulah tanda kita bersyukur dengan Allah Subhanahu Saya selalu sebut pada jemaah haji, hmm. sampaikan apa? Kalaulah nanti kita di Arafah, kita panas, muka kita jadi hitam. Hmm tapi kalaulah kita nanti berada di hadapan Allah Allah tanya pada kita kenapa muka jadi hitam ni hmm, boleh jawab maka kita kata hitam kerana berukuf di Arafah itu hitam yang dibanggakan Masya Allah. itu satu nikmat yang Masya besar Allah. dan ada satu lagi daripada kategori syukur hmm. disebutkan adalah syukur dengan janan janan ni apa dengan hati hmm. dengan hati apa dia apabila kita ucapkan alhamdulillah hati kita benar-benar mensyukuri apa yang Allah bagi terima kasih ya hmm. Allah atas nikmat ni Terima kasih ya Allah atas peluang ni. Ini perlu hadir pada semua orang-orang yang telah dipilih menjadi tetamu Allah. Satu allah Satu Rahman itu sangat mahal nilainya. Selain daripada apa yang di, di dikongsikan oleh Ustaz sementara tadi, Pak Su pun juga pernah menjadi tetamu Allah 2012 sebagai jemaah, 2019 sebagai orang kata apa ni, petugas. Hmm. Kadang-kadang uh, untuk bukan kita nak cakap uh, tak kira lah pakej ke, muasasah ke, ujian dia tetap sama. Betul. Uh, satu hotel Lift ada dua, ada tiga betul. Bila balik masjid Ramai-ramai datang semua nak berobot masuk dalam betul. Sampai kadang-kadang terlupa nak bersyukur Bahawa kita dipilih oleh Allah Kita nak cepat-cepat balik ke atas Cepat nak makan betul. Ambil makanan terlampau banyak Kadang sampai, sampai berbazir. Berbazir. betul. Orang lain tak dapat Orang lain tak dapat makan betul. Orang yang balik lambat betul. Ambil air banyak-banyak Itu macam mana konteks syukur macam itu Ustaz? Baik ha, Itu realiti yang perlu kita terima ataupun mm. kalau kita boleh sebut itu berlaku mm. kan ada jemaah sedangkan dia dah sampai jauh-jauh tiba-tiba -jauh, mm. bergaduh dengan orang dan sebagainya mm. satu perkara yang kita nak pesan adalah apa bila kita nak jadi tetamu Allah yang pertama kena datang dengan ilmu mm. yang pertama dengan datang dengan ilmu dan yang kedua perkara yang penting bila kita jadi uh, jemaah haji dan kita cerita tentang syukur macam mana supaya kita dapat jaga diri kita setiap hari kita lakukan muhasabah. Kadang-kadang uh, uh. ujian tu lift ke makan ke bukan sebab apa-apa tetapi sebenarnya kerana Allah ingin memberikan pahala pula kepada kita. Apa dia? Uh, uh. Itulah dia pahala sabar. Macam mana kita boleh dapat pahala sabar uh. kalau tidak ada ujian. yang, yang nak disabari? Ya. Yeah. Uh, maka datanglah lift Lambat, datanglah makanan tak ada Liv yeah. makanan habis yeah, betul. Ada makanan pun Makanan orang lain ambil banyak-banyak Baik, tuan-tuan dan puan-puan Kalau kita tengok dalam media sosial baru-baru ini Banyak ataupun ramai daripada negara-negara lain Negara lain juga uh, pergi melaksanakan ibadah haji Tapi dalam orang kata persediaan yang berbeza Kita cara kita, mereka cara, cara mereka Kita berehat seketika Terus bersama dengan kami lagi dalam Labai Kallah 2025 Menyahut Panggilanmu Berehat seketika hanya mereka yang dipilih Allah Subhanahu Wa Taala diberi peluang menyahut panggilan ke tanah suci dalam kalangan jutaan umat Islam 1725 jemaah haji dari negeri Pahang telah ditakdirkan menjadi tetamu Allah tahun ini terpilih sebagai jemaah haji bukan soal status darjat atau siapa kita tapi kerana rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala memahami hakikat itu, Kerajaan Negeri Pahang turut berkongsi kegembiraan ini dengan meraihkan setiap jemaah yang akan menunaikan rukun Islam kelima menerusi pemberian wang tunai sebanyak RM750 bagi menampung perbelanjaan di Tanah Suci serta pemberian pek makanan retort yang sedia dimakan. Siapa saja uh, rakyat Negeri Pahang yang menunaikan haji tak kira nak siapa pun, kita akan bagi duit uh, bantuan di Phuket. Ini sebagai tanda ingatan untuk ikhlas ke negeri aa, kepada mereka yang menunaikan haji. Aa, ha, kemudian hari ini kita pun nak melancarkan buku impunan doa di Arafah yang kita bekalkan kepada semua jemaah haji. Di mana aa, saya seharusnya ucapkan terima kasih kepada rakan saya, Dato' Sri Syed Ibro bersama dengan aa, pegawai jatuh kuasanya kerana berjaya menerbitkan buku ini aa, untuk kita bagi kepada semua jemaah haji bertempat di Masjid Sultan Ahmad Shah Al-Haj Pekan. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang Datuk Seri Diraja Haji Wan Rosdi Wan Ismail hadir menyantuni Duyuf Rohman. Dalam majlis yang sama, buku himpunan doa Arafah juga dibekalkan. Haji yang mabrur, itulah cita-cita kita semua. Insya-Allah. Alhamdulillah untung orang-orang Pahang eh ah kah ni nak ngaku juga orang Pahang kan <laughs> dapat duit dapat makanan bungkusan dapat buku doa dan buku doa tu kalaulah kita tak ada doa maka kita boleh buka ketika di Arafah ketika di Muzalifah ketika di Mina untuk dibaca tidaklah kita nanti kalau duduk dekat sana duduk tak tahu apa nak buat mula cerita yang bukan-bukan dan mengakibatkan kita dapat orang kata apa bukan dapat pahala tapi dapat dosa pula. Baik, kita masih lagi bersama dengan Al Fadil Ustaz Ahmad Salahuddin Harun, Ustaz. Hmm. Ustaz nak bangkat uh, dua uh, lagi tiga hari hari Khamis. Insya-Allah. Baik, Ustaz. Ustaz share sikit orang um, kata um, conclusion kita ni dan juga pengalaman Ustaz yang Ustaz tak boleh lupa sepanjang Ustaz menjadi petugas haji. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita dah sampai ke penghujung dah sampai kita... kepada penghujung. Mm -mm. Jadi tadi kita cerita tentang nikmat dan syukur. Betul. Dan tadi kita dah kata tentang bila pergi haji tak boleh lari daripada sabar dan syukur. Selalu kita sebut nikmat itu dengan syukur. Mm. Tapi kalau kita pergi haji, Pak Supon dah pergi mm. haji, kita akan lihat orang bersyukur melalui kesusahan. Aa, dia beza sikit Dia ada tambah sikit Nikmat tu satu dah kita kena syukur Tapi dengan kesusahan yang kita hadapi Kita jadi orang yang bersyukur pula Maka ini istimewanya ibadat haji Kita menjadi orang yang bersyukur Ketika mana kita menghadapi kesusahan Ketika menjadi tetamu Allah Maka disebutkan Bila kita dalam menunaikan ibadah haji kenapa kena banyakkan kesyukuran mm -mm. bila kita sentiasa ingat segala nikmat dan banyak bersyukur mm -mm. maka semua musibah akan jadi kecil ya yeah. semua musibah dan kepayahan akan jadi senang mm -mm. dan bila kita banyak bersyukur nikmat yang kecil pun kita akan jadi rasa besar mm. dan itulah yang akan menjadi penyebab nanti kita akan menjadi sebenar-benar hamba di sisi Allah. Masya-Allah. Kerana orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala akan terima dirinya nanti di Arafah adalah hamba yang benar-benar menghinakan dirinya di bumi Arafah kepada Allah SWT Allah. Dia kadang-kadang Kita uh, terlupa bahawa Kita dapat nikmat tu kita rasa dari Allah Sebenarnya nikmat yang kita dapat pun dari Allah Kesakitan, kesusahan itu juga dari Allah Betul. SWT Dan kita patut mensyukuri Apa saja yang kita terima dari Allah SWT Baik Ustaz Bahasa ringkas dia itu Ridho ha, Kita uh, doa sikit Ustaz InsyaAllah, jadi mari sama-sama Kita doa mohon-mohon Allah agar Allah kurniakan yang tunaikan ibadat haji haji yang mabrur amin yang belum menunaikan haji Allah berikan kesempatan menjadi duyu furrahman auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jama'ana hadha jam'an marhumah wa tafaruqana min ba'dihi tafaruqan ma'asumah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, hari ini kami berhimpun kerana-Mu, Ya Allah, Amin. maka Kau rahmatilah kami, Kau ampunkanlah dosa-dosa kami. Amin. Ya Allah, Ya Tuhan kami, Kau kurniakanlah kepada tetamu-tetamumu yang menjadi duyufur rahman menjadi tetamumu ya Allah haji yang mabrur ya Allah ampunkan dosa-dosa mereka dan Amin. kami ya Allah berikan kepada mereka kesihatan keafiatan kekuatan taufik agar mereka dapat melaksanakan haji seperti mana yang engkau kehendaki ya Allah Amin. ya arhamar rahimin jadikan air mata mereka sebagai pemadam api neraka Amin. buat mereka ya Allah ya arhamar rahimin kau bebaskanlah semua tetamu-tetamumu daripada api neraka mu ya Allah Amin. kau kurniakan juga kepada belum yang belum hadir menjadi tetamumu nikmat dijemput olehmu ya Allah kerana tidak ada yang mampu menjemput melainkan hanya Engkau ya Allah ya Arhamar Rahimin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin amin amin ya rabbal alamin hadirin hadirat tontonan tuan berakhir sudah labaikallah untuk malam ini jangan lupa untuk bersama lagi hari esok jam 9 malam labaikallah 2025 menyahut panggilanmu. Kita jumpa lagi besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.